Semua jemaah menteri diminta supaya meluangkan lebih masa turun padang meninjau isu harga dan kuantiti barangan di pasaran bagi memastikan rakyat tidak terhimpit dengan isu kos sara hidup. Arahan itu disampaikan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim kepada semua menteri pada mesyuarat kabinet yang diadakan semalam. Ia susulan maklum balas yang diterima PMX pada siri program yang dihadiri beliau sebelum ini. Beberapa hari lalu, tular klip video di media sosial, seorang wanita menegur Anwar selepas beliau menghadiri satu program di Perlis. Video berdurasi 22 saat itu menyaksikan wanita berkenaan merungut kepada Anwar berhubung harga barang keperluan yang semakin mahal di pasaran. Justeru, mesyuarat kabinet turut mengambil maklum akan kenyataan yang di-Pertuan Agong, Sultan Ibrahim Sultan Iskandar berkenan menerima menghadap pengasas dan pengerusi eksekutif kumpulan KK Supermart dan Superstore Sdn Bhd Datuk Seri Dr. KK Chai di Istana Negara. Jelasnya, Kabinet senada dengan titah Sultan Ibrahim yang mahukan penguatkuasaan ditegaskan dan diberikan keutamaan. Tahniah Kerajaan Perpaduan Madani terus bekerja untuk rakyat.